1, 2, 3. Ini tangan mana? Kanan. Tangan kiri ya. Boy. Pukul cepat sikit. Tangan kiri. Oh, tak kena. Lagi. Tadi dah kena dah, dah menang tadi dah. Oh, menang. Ayah menang. Okey. Baby menang. Oh, baby menang. Ah, sana sikit. Sebab 1 2 3. Baby pula. Oi, menang. Menang. Oh, tak kena. Kalahlah, tak kena. Oi, oi. Dah dekat dengan ayah ni. Macam mana ni? Oh, aim tu betul. Betul-betul lah kena. Smash ayah, smash. Tak kena ni, tak menang pun. Ah, pandai pun. Ah, kan pandai. Pandai pun. Bibi mana? Alah. Kita dekat situ. Oh, kereta. Tepi tu. Tak kena juga. Dah tukar dah. Raket pendek lah nanti cari. Abang mana abang? Abang balik lah. Abang. Ah, menang. Ambil lah. Ambil. Kotor. Mana ada kotor. Ada sayur je. Ambil lah. Apa yang aku takut kan? Cepat jom. Cepat lah. Ayah bangun. Ayah bangun ya. Haa, bangun. Ayah. Wow. Hebat. Ambil. Cepat jom. Geli pula. Tak kena. Kalah. Kalah lah. Oi, menang. Menang. Hebat. Hebat betul. Oh, macam tu ambil. Woi, hebat. Dah hebat lah. Oh, dah hebat dah. Terror dah. Terror dah. Sana lah ya. Woi, hebat. Okay, menang. Ambil lah.